you did right here. Skirt, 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 skirt. Put her in a beamer, I will face it. Skirt, hold a couple walkers. Hi, ma'am. Ngasih saya akui, kena tahu punya cak cana doi ni pokok imana bohoi, imana biho kata orang kap akui lockdown, layak pegdegi akui kuna jawa mayam lay gire atau moi hendak tang pokok imana bohoi syukur lay pokok atau moi akui tau orang kap cak cana mina doi ni akui kena ada sigi akui club house tak kap atau kawan tau kena doi yang ngasih nungai tau di mana lay ngasih saya habis ni matamu kuina penuh jawa imana bohoi sungguh ngasih titik na doi ni di tarik di mayam, let's go. Koi tu ada angang bawa malay bija, si je, aku ini guest house oleh ni bawa si je, si guest house ni aku cari di je, ada aku cepat hole, si nak aku ini church lay dek, si nak aku church lay dek, tu semua nak tin nato bija, si nak aku committee hole oleh ni, tu ke agi kenal si ni bawa, okay, guest house si aku club ke house oleh ni, si tu ni aku cari di je, ada, yang ni, yang si je, book oleh nato kita le, ada. Jadi apa tu kedros? Box. Jadi kan sih saya. Aku ini marketing cakap lu kang buaya ura. Mau yang kah warung mana? Masa yuk tadi mau cili je. Mau yang kah warung mana? Mau yang tak kali. Di tadi, jadi ti kitchen mu cili sih kau kitchen dah kah ingur aja. Kau brother aja na sak dia, sak box. Masa kau je yang kah ingur, pas specialist ni kau macam. Kau tahu mana? Kan na iya mana hero ni hero, kan cakap pun dia hero. Sina sing kai le, koi cak thong le bagi ko. Ada sing je koi bro, lembui na kai tak le. Aidi sing hong le bagi lagi. Mai hok tu dia cuma ngai le, tu jenai ko kai tak le. Ita nanti mayam, kita nanti yang ni si. Aiy wangang macam orang hei cik ko. Ngai tu cik tu mungkin ada si. Hehehe, nang orang kangen itu nang orang. Hey, cuba. Kita nak apa? Mau pangsim bagi. Alu. Kita nak tilau. Kita nak canam lagi ya. Alihat ni anak. Apa? Bro, nato biri je. Canam kita nato punya. Wan nato biri mah. Masih pro ni. Pro ni kau aja. Canam sih kena tu. Yo. Apa tu sih kau? Macam sih, kemarin tahu tak macam ni? Oi, ay, kau macam ni. Macam sih, nol nol macam kemarin tahu ke? Nol, kemarin tahu tu, kemarin tahu ke apa macam sih? Macam sih, saya nak tengah ada nasi special dekat New Country, ada nampoi tengah nasi sembelih aku ni. Kau sih macam ni, macam le, sih sih na gendem tengah le, di laut, sama roka. Kerana pada gongga, alu, sihna canam, sihna sing, si akui akui sister je, mana si bibi ni kau si je? Iko yang kena tahu ni. Wah bro, Sylvia, wah bro, kita buat je. Masih aku ini special kau yang hungry macam dia ni suka ni tu dah pop nanti akan suka nanti. Aduh, pada masa itu bagi sinar hari, sinar tu melayan dengan daging coriander, masuk sama roti jenis ini, sinar garlic, kasuba, sinar potato, that's it. Aduh, hari ini punya ingin nak rasa ko, macam kau cakap ini ada. Yes. Si memang jenis apa masih kau ni? Kau tu je. Oksa ni pok. Yang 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 me, ada. Si memang jenis apa punya tu je. Lapu. Kau sih entah nak apa yang. Mana yang bro? Kau sister ni, kau kau dia senior ni pok. Ada siapa kau punya punya club tadi. Senior apa lagi? Si lapu je. Lundi lundi lain mah. Iruan apa nak terus je. Si Marin je, aku jing dalam ibu Marin ni ko. Aku pun nak pirak pun isi kisah. Aku ikut no gear, aku club kau no gomar putok sahun ni. Nampak je. Kehilat je. Si si nak kai no. Atau iba. Chicken ni, chicken. Si atau iba iba. Jing jing style ni, almost style. Jing style ko. Jika si si nak. Si si nak. Boiling water. Campur air tadi ni. Campur si nak cak pun dong mal leh. Hai mem. Cak cawang ngai pun ni. Mapanda, jauh ini sampai tadi nih.
koi anol type ki oi ba go shabal go sharo doine aru ga ka ga na taw doine ko kangre de koi matam ji pu hum ta shan le da pu mari ta ba ngai oi na koi matam khar le la ni dei ta ni sikko sidana nunupi moi game sanare moi game se comment no jukhan de do mam si game je khanta ga de comment dai bi ramo ai mole sutre tre si game je ge As for another foreigner, forget it no more. Let me a song that's better know every line. I'm a boy, that's a boy that you as you call you mine. Oops, you need to pick me up. Yo, bro, are you kidding me? chak cha doigi la tha bau gre khang bra khoi akoi yam ba mana akoi mana ba akoi bro mana duga sigi je sina champhut mahi ko mahi tang ne sina champhut le re irom ba cha ko duga sigi da kai no a kang ge ko lai ko ba sina oksha oksha pok pok la ber sing lai ama to bi ram ya ni ko Walk. Keep selling it. Tina, you know what I'm talking about? Walk, No, you can't check. I'm going to go to the house. Charo, charo. Come on, toge. Ado ayu chadar ure ge mo ei nam mingai da ei cha phang roi. Come on, toge. Bro. Hey, Barcelona. I'm the charing o. Come on, toge. Pork lover. Yes, I'm bro gide. Come on, toge. Come in, bro. How dare. Tai cha ni ko di tar phone. Koi itawai tai ne. Koi sina extra edge ki ni ba ko sin sisi ge. Come on, toge. Brogi de. How dare? Behind. Akoi, chak chak bolo shan le. Masigi de, mayam ada mayam nung shibi de na ay be ay gi channel sa like to biram mo, daga subscribe to biram mo ko ada ay gi sa na uwan ay tama mayam support krasu pa me. Ada mayam na nung shibi de na ay support to biram na hazining eh. Lai tara gadi, matang tinara je. Bye bye. Oh, what a sucker.
Hong lai. Eh, ni.